Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar para jemaah di pagi hari Ahad ini? Semuanya baik insya-Allah. Alhamdulillah. Semoga amalan kita pada hari ini, di pagi ini, solat subuh berjemaah, bagi siapa yang menunaikan solat tahajud, semua agar doa-doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Jadi para jemaah sekalian, kita tahu di bulan Oktober ini ada juga bulan yang lain, bulan Islam, iaitu akan datangnya bulan Rabiul Awal. Jadi Rabiul Awal ini adalah bulan yang kita kenal dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, setiap kali dengar kalimat Rabiul Awal, mesti kita tahu akan datangnya Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi sebenarnya bulan Rabiul Awal ini ada tiga peristiwa yang penting yang telah kita tahu, iaitu kelahirannya, hijrahnya dan juga wafatnya Rasulullah SAW, semua dalam bulan Rabiul Awal. Oleh kerana itu, momentum Rabiul Awal ini selalu diperingati tentang Nabi Muhammad SAW. Lebih-lebih lagi kepada kelahiran beliau. Ya, dan maulid ini dilaksanakan di seluruh dunia, baik masyarakat biasa maupun daripada kalangan orang-orang yang besar, orang yang ternama. Semua melaksanakan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW. Dan acara ini diisi dengan tausiah agama, dan kegiatan semacam ini adalah bentuk dari rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad SAW sebagai seorang Rasul yang membawa umatnya daripada alam kegelapan kepada alam yang terang benderang. Banyak manfaat yang boleh kita pelajari dari peringatan Maulid ini. Dan Alhamdulillah, pada pagi ini tajuk yang diberikan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah anugerah Allah yang terindah. Dan tajuk ini sangatlah bagus. Kita tahu nikmat itu nikmat daripada Allah Subhanahu Taala. Kita tahu nikmat datangnya semua daripada Allah. Tapi apakah anugerah dan nikmat Allah yang terindah? Dan tajuk ini telah memberi jawapan, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam tajuk ini ada kalimah atau kalimat anugerah. Dalam bahasa Melayu kita namakan anugerah. Anugerah ini kalau difahami dalam bahasa Arab, kalau kita cari dalam kamus, dia akan letakkan sebagai kalimat ni'mah, nikmat. Kalau nikmat itu ditranslatekan menjadikan dikatakan sebagai anugerah. Dan dalam bahasa Arab juga ada macam-macam kalimat yang lain. Di antaranya minnah. Di dalam Al-Quran ada terletak namanya minnah dan juga ni'mah. Nikmat dan minnah maksudnya adalah anugerah, nikmat, rezeki, hadiah dan selarinya. Tetapi dalam kalimat-kalimat Arab ini sebenarnya ada perbezaan sedikit. Ya, minnah dan nikmat itu maksudnya sama, nak sama, iaitu anugerah, hadiah. Tetapi kalau kita tengok betul-betul, ada perbezaan sedikit. Nikmat itu adalah pemberian Allah kepada hamba-hambanya yang boleh tersambung, yang terus diberikan pada Allah dan boleh terputus daripada kita dengan kehendak Allah. Di mana-mana masa yang Allah nak tarik nikmat itu mengikut kehendaknya. Itu dinamakan nikmat. Tetapi minnah itu adalah pemberian Allah yang tidak akan terputus. Minnah juga adalah pemberian yang berat, yang besar daripada Allah Ta'ala. Allah kata dalam Quran, lahum ajrun ghairu mamnun. Mereka mendapat ganjaran yang besar, yang berat dan tidak terputus. Mamnun itu daripada kalimat minnah.
Jadi nikmat, jadi conclusionnya, nikmat adalah hadiah yang Allah berikan kepada hamba-hambanya. Contohnya seperti rezeki, kesihatan, keluarga, ilmu, makanan. Semuanya itu adalah nikmat. Kerana kita tahu contoh-contoh tersebut itu Allah boleh tarik di mana-mana masa sahaja. Itu dinamakan nikmat. Tapi kalau al-minnah itu, minnah adalah pemberian Allah yang berat, sehinggakan keberatan itu boleh merubah kehidupan kita. Besarnya nikmat itu boleh merubah kehidupan kita. Kalau kita tahu nikmat besar, itu dinamakan minnah. Benda-benda nikmat yang kecil yang lain, itu dinamakan nikmat. Jadi kita dah tahu antara perbezaan kalimat-kalimat tersebut daripada nikmat dan juga minnah. Mari kita tengok dalam Al-Quran. Saya ingin kongsikan salah satu sepotong ayat Al-Quran daripada surah Ali Imran ayat 164. Allah katakan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Yang bermaksud, sungguh Allah telah memberi kurniaan atau anugerah kepada orang-orang yang beriman ketika Allah mengutus di antara mereka seorang rasul dari golongan mereka sendiri yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, yang membersihkan jiwa mereka dan mengajarkan kepada mereka Al-Kitab dan Al-Hikmah, yang mereka sebenarnya yang dahulunya daripada orang-orang yang sesat, yang hilang. Jadi Allah SWT katakan di dalam ayat ini, laqad manna. Dia menggunakan kalimat manna. Manna itu tadi kita sebutkan daripada kalimah minnah. Minnah kan yang maksudnya adalah pemberian atau hadiah yang berat, yang besar, yang berikan kepada hamba-hambanya, yang mendapat merubah kehidupan seseorang. Jadi Allah menggunakan ayat yang besar ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memberikan kepada hamba-hambanya nikmat yang terbesar, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna. Kenapa Allah tak gunakan an'ama? Kerana manna tadilah pemberian yang besar kepada orang-orang yang beriman. Idh ba'atha fihim, ketika Allah mengutus di antara mereka seorang rasul. Jadi rasul itu adalah pemberian Allah daripada kepada kita semua, adalah anugerah Allah kepada kita semua. Min anfusihim, dari golongan mereka sendiri, dari golongan-golongan orang-orang Quraisy, dari masa-masa mereka itu, orang-orang yang ada di Mekah itu, Allah akan mengutus di antara mereka seorang rasul. Dan ada qiraat lain yang mengatakan min anfasihim, rasulan min anfasihim. Min anfasihim yang maksudnya adalah daripada orang-orang termulia, daripada kalangan orang Quraisy, daripada kalangan orang Arab. Jadi yang dimasukkan orang yang termulia itu adalah daripada kalangan Bani Hashim. Bani Hashim adalah kabilah yang termulia daripada kabilah-kabilah orang-orang Quraisy. Dan Nabi Muhammad SAW juga datang daripada kabilah Bani Hashim. Jadi Allah mengutuskan seorang daripada orang-orang iman daripada kalangan orang-orang Quraisy ini, seorang rasul, yatlu alaihim ayatihi, yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah. Jadi kita lihat dalam ayat ini Allah mengatakan yatlu. Yatlu kalau translatekan atau dimaksudkan dengan membaca. Tetapi qara'a
adalah baca juga Al-Quran untuk membaca. Jadi ada perbezaan dengan tilawah dan qiraah. Dalam bahasa Arab juga talah dan qara'ah. Dua-dua dimaksudkan dengan baca. Kenapa Allah letak yatlu bukan yaqra'u? Kerana tilawah itu adalah maksudnya adalah kita keluarkan, kita baca dengan suara yang jelas kepada orang-orang sekeliling kita. Dan orang-orang yang ada di hadapan kita, kita keluarkan dengan suara yang sedap, yang jelas, biar ayat-ayat ini disampaikan kepada orang-orang yang hadir di masa tersebut. Yatlu alamnya, itulah Rasul yang diutuskan. Rasul membacakan ayat-ayat Allah kepada orang-orang di sekeliling mereka dengan suara yang merdu, dengan makhraj yang jelas, dengan kalimat-kalimat yang indah. Itu di antara tugas-tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat-umatnya dan para sahabatnya. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba. Dan di antara tugas Rasulullah sebagai anugerah Allah kepada kita semua adalah yuzakkihim. Yuzakkihim adalah tazkiyah. Tazkiyah adalah membersihkan diri kita daripada kejahatan, daripada akhlak-akhlak yang buruk, daripada perangai-perangai yang jahat, kita punya tikah laku yang jahat semua akan diubah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan hati yang hitam, Rasulullah datang, dia bersihkan untuk jadi bersih. Jadi hati yang mati, Nabi sallallahu alaihi wasallam datang hidupkan hati yang mati tersebut. Wa yu'allimuhumul kitaba, dan kepada mereka kita Rasulullah SAW itu mengajarkan kepada mereka Alkitab wal hikmah, Alkitab dan juga Al-Hikmah. Jadi Nabi SAW diutus untuk membacakan ayat dan memberikan dan mengajar mereka tentang akhlak, dan mengajarkan kepada mereka tentang Alkitab dan juga Al-Hikmah. Alkitab itu kalau kita lihat dalam Al-Quran, dia datang dengan kalimat al. Alkitab itu seperti biasa, kitab maksudnya buku. Tetapi kalau datangnya dengan huruf alif lam, Alkitab, kita tahu bahawa kitab itu dituju kepada Al-Quran, yang dimaksudkan dengan Al-Quran. Mereka tahu, orang-orang di sana sebenarnya mereka tunggu akan datangnya Rasul dan juga akan datangnya kitab lagi satu daripada Rasul yang akan datang. Orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani, mereka tahu akan datangnya Rasul yang terakhir di tempat tersebut, dan mereka menunggu kedatangan Nabi dan juga kedatangan kitab yang terakhir. Jadi apabila Nabi SAW membacakan ayat-ayat tersebut, mereka tahu ini adalah kitab yang mereka ditunggu-tunggu. Mereka lama tunggu kitab ini diturun, dan mereka lama tunggu Rasul yang terakhir ini diturun. Akhirnya mereka dapat melihat, berjumpa dengan Nabi SAW. Jadi Alkitab ini dimaksudkan dengan Al-Quran, dan Al-Hikmah ini, kata Imam Asy-Syarawi, dia mengatakan Al-Hikmah adalah kita melakukan sesuatu perkara yang kita jamin kebaikannya, dan kita jauhkan dari tegahan, dan kita jauhkan dari perkara yang kita tahu yang menjaminkan keburukan dan yang membawa kemudaratan. Kita tahu. Jadi dalam ayat ini Rasulullah SAW bukan sahaja mengajar mereka Al-Quran dan Alkitab, dan Alkitab itu memberikan satu taklif, iaitu perkara satu pentaklifan syariat. Apa yang Allah suruh kita lakukan, apa yang Allah tidak suruh kita tinggalkan. Itu dinamakan taklif. Dan hikmah
adalah, di antara maknanya adalah kita memikir, memikir kalau ini perkara yang baik kita lakukan, kita jamin, kita tahu perkara ini terjamin kebaikan, kita lakukan. Kalau tidak, kita tinggalkan. Jadi itu memerlukan seseorang itu untuk berfikir. Jadi Nabi SAW bukan sahaja mengajar kita untuk belajar Al-Quran, tetapi untuk kita menjadi pandai, untuk kita bermula untuk berfikir, kerana Islam akan diteruskan sehingga hari kiamat, dan keadaan akan berubah. Tempat ini akan berubah, zaman ini akan berubah. Jadi perlu untuk kita berfikir, untuk menyambung legasi atau pengajaran Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi SAW datang kepada mereka sebagai hadiah daripada Allah, anugerah daripada Allah kepada orang-orang tersebut, mengajarkan mereka ayat Al-Quran, membersihkan hati mereka, mengajarkan tentang Al-Quran dan hikmah, mengajarkan mereka untuk berfikir. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Yang dahulu mereka itu semua tidak tahu tentang perkara ini. Maksudnya mereka dalam keadaan jahiliyah. Mereka tidak tahu membezakan adakah ini baik atau tidak. Kadang mereka ada yang sembelih kambing dan berikan kepada berhala, ada yang mengecilkan wanita dan menghina wanita. Mereka ingatkan, sangkakan perkara ini biasa dan baik, tetapi tidak. Dan itulah tugas Rasulullah SAW, datang daripada yang wahyu datang daripada Allah, yang turunkan Al-Quran kepada Rasulullah SAW untuk mengajar mereka, untuk tunjukkan mereka jalan yang benar, jalan yang betul. Itulah tugasan Rasulullah SAW. Dan itulah nikmat yang terbesar Allah turunkan Rasulullah kepada kita semua. Kalau Rasulullah tidak ada, maka kita tidak tahu mana yang baik, mana yang buruk, mana yang jahat, mana yang baik. Kita tidak tahu. Mungkin kita tak tahu, kerana kadang-kadang dalam satu zaman ini kita nampak satu kejahatan itu dah menjadi biasa. Kalau kita nampak benda biasa itu, kita akan buat bodoh, dan kadang-kadang kita pun dah terikut. Kebiasaan itu boleh jadi benda itu tidak bagus, benda itu tidak baik, tetapi benda itu dah biasa, tidak ada tak ada orang nak lawan, tidak ada orang nak bersuara, maka benda itu dah menjadi biasa. Kalau benda ini dah menjadi biasa, kita akan hidup dengan perkara itu. Jadi kalau kita dah terbiasa dengan ini, jadi datanglah Rasulullah SAW mengajar kita, perkara ini tidak boleh kita lakukan, perkara ini adalah jahat, kita kena tinggalkan. Dan di antara tugas Rasulullah SAW sebagai Rasul atau Nabi, mereka adalah untuk menegur perkara-perkara yang mungkin buat orang-orang yang di antara mereka itu rasa marah. Contohnya pada zaman sekarang ini, tentang LGBT, tentang khalifah dan sebagainya. Nabi SAW sebagai seorang Rasul dan Nabi, dia akan sentuh perkara tersebut yang di mana orang lain tak berani untuk sentuh tentang topik tersebut. Jadi kita tahu perkara itu jahat, tetapi menjadi biasa. Jadi tak ada orang berani untuk tegur perkara tersebut. Jadi di antara perkara Nabi SAW tugasnya adalah untuk menegur dan menukar kejahatan dan kejahilan sebuah masyarakat itu. Jadi apa yang harus kita lakukan bila mendapat nikmat besar ini? Kita harus bersyukur dengan nikmat Allah. Kita bertakwa kepada Allah.
dan bersyukur kepada nikmat yang diberikan. Sebagaimana firman Allah SWT, sesungguhnya jika kamu bersyukur, pasti kami tambah nikmat kepadamu. Dan jika kamu mengingkari atas nikmatku, maka sesungguhnya azabku sangat pedih. Bukanlah kita melihat nikmat-nikmat Allah itu setiap saat melimpah kepada kita. Dan kalau kita menghitung nikmat-nikmat Allah itu, pasti kita tidak akan mampu untuk menghitungnya. Seperti nikmat Islam contohnya, nikmat yang terbesar. Kerana kita dibesarkan di lingkungan orang-orang yang beragama Islam dan seakan-akan Islam menjadi salah satu tabiat dan watak kita yang dah biasa bagi kita. Alhamdulillah, itu nikmat yang terbesar, nikmat Islam. Yang mengajar Islam itu adalah daripada Nabi Muhammad SAW. Jadi, kita harus bersyukur kepada Nabi Muhammad SAW yang mengajarkan kita Islam dan menyelamatkan kita daripada kejahilan. Kerana nikmat Islam inilah merupakan nikmat yang besar, maka Allah katakan dalam Al-Quran, yamunnuna alayka an aslamu. Mereka, Allah kata, gunakan kalimat manna lagi, minnah lagi. Ya, itu adalah nikmat yang terbesar. Yamunnuna alayka an aslamu. Mereka wa qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Allah memberikan satu nikmat, anugerah, hadiah kepada hamba-hambanya, kepada mereka semua keimanan. Keimanan in kuntum sadiqin, kalau mereka itu jujur dalam imannya. Jadi marilah kita berpegang teguh dan menjaga nikmat ini dengan sebaik-baiknya. Juga nikmat bagi kita menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana kata Rasulullah SAW, barang siapa yang mengikuti sunnahku, maka ia akan bersamaku di dalam syurga. Akan tetapi barang siapa yang tidak mahu mengikutiku, berarti ia tidak ingin bersamaku di syurga. Maksudnya, kita hidup ini, kita hidup dengan sunnah Nabi SAW. Jadikan setiap hari kegiatan kita mengikut sunnah Nabi SAW. Baca sirah Nabi, baca tentang Nabi SAW di kitab-kitab yang ulama dah kumpulkan, hadis-hadis yang ulama dah tuliskan di dalam kitab. Baca dan memahami, belajar dengan ustaz-ustaz bagaimana nak hidup di bawah dengan sunnah Nabi SAW agar kita mendapat keridaan Allah Subhanahu Wa Taala, agar kita dapat mendekati lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu bahawa Rasulullah adalah orang yang paling baik budi pekertinya, walaupun disakiti, tetapi Rasulullah SAW tidak membalas kepada orang yang menyakiti. Ini adalah salah satu contoh, ya. Suatu ketika Rasulullah SAW berjalan menziarahi sebuah rumah orang yang setiap hari ada orang yang meludahi beliau. Meludahi. Rasulullah SAW lalu tempat itu, ada orang ludahnya kepadanya. Tapi satu hari ni, ada ketika ni orang itu tidak lagi meludahinya. Dia tak nampak, Rasulullah tak nampak lagi. Maka Rasulullah SAW tanya kepada orang yang ada di sekitarnya. Dia katakan, saya setiap hari lalu di sini dan selalu diludahi orang yang ada di tempat ini. Tetapi hari ini aku tidak lihat, ya, kata Rasulullah. Orang ditanya beliau tadi menjawab, orang yang dimaksudkan ini, ya Rasulullah, pada saat ini dalam keadaan sakit. Maka Rasulullah SAW buat apa? Rasulullah SAW langsung menziarahi orang itu. Maka terkejutlah orang yang selalu meludahi Rasulullah, selalu mengejek Rasulullah, selalu menghina Rasulullah. Ya, orang itu terkejut kerana didatangi, diziarahi oleh Rasulullah SAW tersebut. Dan akhirnya, alhamdulillah, orang yang tersebut itu akhirnya masuk Islam kerana akhlak Rasulullah SAW. Jadi, di antara manfaat yang boleh kita dapat pelajari daripada hadis ini adalah
Rasulullah SAW selalu melakukan kebaikan kepada orang yang berbuat jahat kepada beliau. Dan inilah hati yang paling kuat yang ada di para manusia, di para human being. Kita selalu melakukan kebaikan kepada orang yang melakukan kebaikan. Tetapi orang yang paling kuat adalah melakukan kebaikan kepada orang yang berbuat jahat kepadanya. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbeza dengan kita. Kita sedang, kita kalau jiran buat bising, komplain sana, komplain sini, jiran masak, bau masuk rumah, kita komplain, semua komplain. Kalau tak komplain, kita call polis. Kalau call polis, kita komplain. Dan kita hidup senang. Kita hidup senang. Nabi dulu tak ada polis. Tak ada, Nabi pun tak komplain. Tetapi Nabi itu dengan akhlak yang tinggi, Nabi sabar dengan ketentuan Allah. Nabi sabar dengan penghinaan orang-orang di sekeliling mereka. Dan apabila orang yang menghina itu sakit atau perlukan hajat, Nabi menziarahinya dan berbuat baik kepada yang membuat kejahatan kepada beliau. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi marilah kita ambil pelajaran, tauladan dari baginda Rasulullah SAW dalam menjalankan kehidupan kita di dalam dunia ini. Dalam kehidupan kita ini di dunia, kerana setiap pergerakan itu kita inginkan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita tidak tahu, mungkin setiap pergerakan kita, daripada kita pergi kerja sehingga kita pulang, kita telah melakukan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita tidak tahu, ya. Jadi kita tengok balik dalam ayat yang lain. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmah wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun fadhkuruni adhkurkum washkuru li wa la takfurun. Sebagaimana kami telah mengutus kepadamu Rasul di antara kamu yang membacakan ayat-ayat kami, iaitu ayat Allah, kepada kamu dan menyucikan kamu, iaitu tazkiyah, dan mengajarkan kepadamu Al-Quran dan juga Al-Hikmah, serta mengajarkan kepada kamu apa yang belum kamu ketahui. Kerana itu, ingatlah kamu kepadaku. Fadhkuruni azkurkum. Ingatlah kepadaku, nescaya aku ingat pula kepadamu. Dan bersyukurlah kepadaku dan janganlah kamu mengingkari nikmatku. Surah Al-Baqarah ayat 151 hingga 152. Ayat yang mungkin sama daripada ayat yang saya pernah bacakan tadi. Tetapi yang ajaibnya, Nabi SAW apabila disebut di dalam Al-Quran, Allah mengatakan yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmah. Dalam ayat ini, apabila datang daripada Nabi, dia mengatakan menyucikan kamu, tazkiyah, menyucikan kamu dan mengajarkan kepadamu Al-Quran, Al-Kitab dan Al-Hikmah. Jadi yang pertama dikatakan tazkiyah dahulu, didahulukan tazkiyah dahulu, dan kedua barulah datang pengajaran Al-Quran dan Al-Hikmah. Tetapi pada zaman yang dahulu, nabi-nabi yang silam, nabi-nabi yang terdahulu, Nabi katakan wa yuallimukumul kitaba wa yuzakkikum. Mereka mengajar mereka dahulu, barulah mereka mengajarkan tentang akhlak, tazkiyah. Jadi Nabi SAW amat mementingkan tazkiyah dahulu, barulah belajar ilmu-ilmu. Jadi untuk mempelajari ilmu-ilmu Allah, ilmu-ilmu Islam, haruslah didahulukan akhlak yang baik, adab yang baik, barulah kita mendapat nur ilmu itu, cahaya ilmu yang boleh masuk ke dalam hati kita dan kita boleh amalkan ke dalam kehidupan seharian kita.
Tetapi Nabi-Nabi yang dahulu, mereka mengajarkan kitab, mengajarkan ayat-ayat Allah dahulu. Setelah itu barulah mereka diajarkan tentang akhlak. Kita lain. Kalau Nabi SAW tazkiyah dahulu, barulah ilmu. Kita kedepankan adab dahulu, barulah kita pelajari ilmu. Al-Kitab dan Al-Hikmah tadi saya ada sebut juga. Tetapi ada kata-kata yang lain mengatakan Al-Quran itu, Al-Kitab itu Al-Quran, Al-Hikmah adalah As-Sunnah. Sama juga ada kata-kata daripada ulama-ulama yang lain. Kita ambil saja daripada manfaat dan ilmu-ilmu mereka. Al-Quran, Al-Kitab Al-Quran, Al-Hikmah adalah Sunnah. Kita ikut Sunnah Nabi SAW. Jadi Allah SWT dah sebut semua ini. Allah turunkan nikmat iaitu Rasul sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya. Maka apa kita lakukan? Maka Allah katakan, maka ingatlah kamu kepadaku. Aku dah turunkan kamu Rasul yang mengajarkan kamu tentang kitab, yang mengajarkan kamu tentang akhlak, yang menyelamatkan kamu daripada kejahilan dan kebatilan. Aku menyelamatkan kamu itu dan membawa kamu kepada nur cahaya dan kepada berilmu dan kepada agama, kepada kebenaran. Maka ingatlah kepadaku. Aku ingin membawaku kepada syurga. Aku ingin membawamu kepada syurga. Allah katakan contoh itu. Maka ingatlah kamu kepadaku, niscaya aku ingat pula kepadamu, dan bersyukurlah kepadaku, dan janganlah kamu mengingkari nikmatku. Janganlah kita lupakan Allah dan mengingkari nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Di antara ciri-ciri orang yang kufur nikmat, yang mengingkari nikmat Allah adalah salah gunakan nikmat Allah. Allah berikan tangan, kita gunakan dengan cara yang batil. Allah berikan mata, kita gunakan cara yang salah. Allah berikan penglihatan atau lidah, kita gunakan cara yang batil. Itu dinamakan mengingkari nikmat Allah. Jadi subhanallah ta'ala, Allah SWT mengingatkan hamba-hambanya yang beriman terhadap nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita semua, kepada kita semua yang merupa Allah SWT maksudnya mengingatkan hamba-hamba yang beriman terhadap nikmat yang telah Dia kurniakan kepada mereka berupa diutusnya Nabi Muhammad SAW sebagai Rasul, dan yang membacakan ayat-ayat Allah Ta'ala kepada mereka secara jelas. Lalu Allah menyucikan jiwa mereka dari berbagai keburukan akhlak, dari berbagai kotoran jiwa, hati yang hitam, hati yang mati kita hidupkan, dan setiap perbuatan kaum jahiliyah yang mereka praktikkan. Allah pun mengeluarkan mereka dari kegelapan menuju ke alam terang benderang. Dia mengajarkan kepada mereka Al-Quran dan juga As-Sunnah, dan mengajarkan kepada mereka apa yang belum mereka ketahui. Padahal sebelumnya mereka hidup dalam kebodohan, iaitu jahiliyah. Perkara yang kita mungkin nampak baik, tetapi sebenarnya itu tidak baik. Itu dinamakan amal jahiliyah, kebodohan, atau dinamakan sebagai fitnah. Kita hidup dalam zaman fitnah. Allah turunkan ilmunya, Allah turunkan wahyunya dan kepada Rasul untuk menyelamatkan kita daripada fitnah-fitnah tersebut. Dan tidak mempunyai kesopanan dalam berbicara, iaitu perangai-perangai jahiliyah. Berkat risalah yang dibawa Rasulullah SAW dan perjalanannya yang penuh berkah, mereka berpindah ke darjat para wali dan tingkatan para ulama. Akhirnya mereka menjadi manusia yang ilmunya paling dalam, hatinya paling baik, sikapnya paling baik, yang paling jujur dalam ucapannya. Jadi Rasulullah SAW apabila mereka diutuskan kepada kaum Quraisy itu, ada di antara mereka yang jahat, ada di antara mereka yang jahil, yang tidak berilmu. Apabila Rasulullah SAW datang
semua itu berubah daripada yang jahat menjadi orang yang paling baik, daripada orang yang terhina menjadi orang yang terpuji, daripada orang yang jahil menjadi orang yang paling berilmu, yang berilmu. Itulah Rasulullah SAW. Itulah sahabat mereka, sahabat Rasulullah SAW. Semuanya dipuji oleh Allah SWT. Semuanya dijamin Allah SWT syurga dengan kedatangan Rasulullah SAW kepada mereka. Itu adalah satu anugerah Rasulullah SAW kepada mereka. Dan kita alhamdulillah sangat beruntung kita menjadi umat Nabi Muhammad SAW, kerana kita mendapat keberkahan ajaran Islam yang diturunkan daripada nenek moyang kita, atuk kita, bapak-bapak kita yang mengajarkan Islam daripada kita, pada guru-guru kita, asatizah-asatizah kita yang mengajarkan kita Islam. So alhamdulillah, daripada ulama-ulama yang sanggup datang daripada Hadramaut, yang datang kepada Asia, yang mengajarkan tentang Islam. Mereka semua ikhlas mengajar Islam kepada mereka, kepada kita semua. Tidak menginginkan sedikit wang pun. Mereka menginginkan hanya adalah untuk mengenal kebenaran, mengenal Islam, tanpa paksaan pun. Jadi alhamdulillah kita dihidupkan dalam keadaan dalam keluarga orang-orang Islam. Alhamdulillah. Itu adalah nikmat yang terbesar yang Allah berikan kepada kita. Dan Allah juga mencela orang yang tidak menyedari besarnya nikmat ini. Allah katakan apa? Tidakkah kamu perhatikan orang-orang yang menukar nikmat Allah dengan kekafiran dan menjatuhkan kaumnya ke lembah kebinasaan? Mungkin ada orang yang tidak sedar nikmat-nikmat tersebut, kerana ini dah menjadi satu perkara yang biasa. Nikmat kita boleh nafas, nikmat kita boleh berbual, mereka itu rasa benda ni dah biasa dah. Rasa benda ni dah terbiasa, sehingga kan mereka lupa dengan Allah SWT. Mereka lupa dengan nikmat Allah SWT. Kalaulah Allah tidak berikan nikmat itu, maka kita akan jadi cacat. Kita akan jadi tak boleh gerak lah. Kita dahulunya tidak ada, kerana dengan nikmat Allah kita menjadi ada. Dulunya kita mungkin tidak boleh tidak beri berbual, tetapi dengan nikmat Allah turunkan berkahnya, kita boleh berbual, kita boleh keluarkan suara dan sebagainya. Itulah nikmat Allah. Ibn Abbas mengatakan nikmat Allah itu adalah utusannya Nabi Muhammad SAW. Banyak ulama mengatakan utusan nikmat Allah di dalam Al-Quran selalu maknanya adalah utusan Nabi Muhammad SAW, kerana mereka sangat mencintai Nabi Muhammad SAW sehingga kan ia menjadi satu nikmat yang terbesar di dalam kehidupan mereka. Jadi kerana itulah Allah Ta'ala mengajak orang-orang yang beriman untuk mengakui nikmat terbesar dan menyambutnya dengan mengingati dan bersyukur kepada Allah SWT. Kerana Allah berfirman lagi tadi, kerana itu ingatlah kamu kepadaku, nescaya aku ingat pula kepadamu. Maksudnya ingat, mungkin kita saat kita dalam keadaan senang, kalau kita ingat, Allah akan ingat dalam saat kita susah. Dan bersyukurlah kepadaku dan janganlah kamu mengingkari nikmatku. Itulah pesanan Allah SWT. Hanya mengingati Allah SWT, kerana setiap kali kita ingat Allah, Allah akan mendekatkan kita dengannya. Allah akan tolong kita, Allah akan membimbing kita, Allah akan jaga kita dari sebarang fitnah, kejahilan dan sebagainya. Dan Allah akan masukkan kita di dalam syurganya, insya-Allah. Jadi berkaitan dengan firman Allah SWT, kerana itu ingatlah kamu kepadaku, nescaya aku ingat pula kepadamu. Al-Hasan Al-Basri, seorang ulama, seorang khalifah dahulu, Hasan Al-Basri mengatakan, maksudnya ingatlah kalian akan apa yang telah aku wajibkan atas kalian. Nescaya aku pun akan mengingat kalian atas apa yang telah aku tetapkan bagi kamu
atas diriku. Dan ada macam-macam syarah-syarah di dalam tafsir-tafsir dia tentang ayat-ayat mengingati Allah, ayat-ayat ini. Dalam hadis qudsi Allah katakan, wahai anak Adam, jika engkau mengingatku dalam dirimu, maka aku akan mengingatmu dalam diriku. Dan jika engkau mengingatku di suatu majlis, di suatu tempat, maka aku akan mengingatmu di tengah majlis para malaikat. Atau Allah berfirman, di tengah majlis yang lebih baik darinya. Dan jika engkau mendekat kepada aku sejengkal, aku akan mendekatinya. Maka aku akan mendekat kepadamu sehasta. Dan jika engkau mendekat kepadaku sehasta, maka aku akan mendekat kepadamu sedepa. Dan jika engkau mendatangiku dengan berjalan, maka aku akan mendatangimu dengan berlari kecil. Hadis ini sanadnya sahih, diriwayatkan oleh Bukhari. Ya, selagi kita ada niat untuk dekat dengan Allah, selagi kita ada niat untuk bertaubat dengan Allah, itulah saatnya Allah akan mendatangi kita, ya, untuk Allah dah masukkan kita ke dalam naungan orang-orang ahli syurga, daripada naungan orang-orang yang disayangi Allah, diridai Allah Subhanahu wa taala. Jadi semua ini Al-Quran dan As-Sunnah, kehidupan yang baik, kehidupan yang penuh kebahagiaan dan penuh ketenangan ini, semuanya datang daripada ajaran Nabi Muhammad SAW. Nabi SAW ajarkan kita, kalau nak tenang, maka zikirlah kepada Allah. Kalau nak baik, maka zikirlah kepada Allah. Kalau nak yang berilmu, belajarlah ini. Kalau nak ini, dan sebagainya, macam-macam yang kita boleh dapat daripada Nabi SAW. Nabi SAW mengajarkan kita tentang Allah. Nabi SAW yang kenalkan kita tentang malaikat, kenalkan kita tentang syurga, neraka, tentang sirat dan tentang qalam, kursi Allah dan sebagainya. Itu semua kita tidak tahu. Kita tidak tahu tentang alam ghaib ini, tentang perkara-perkara ghaib ini. Rasulullah SAW yang membawa risalah kepada kita semua ini, ya, kepada kita semua ini, agar kita selamat daripada kejahilan dan dari kekufuran yang di dalam dunia ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang selalu berselawat kepada Rasulullah SAW dalam setiap hari, insya-Allah. Jadi utusan Nabi, diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah nikmat yang terbesar daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi itu yang membawa ajaran Islam, yang menyampaikan kata-kata Allah, sebarkan ajaran yang benar. Maka nikmat besar ini kita haruslah jaga, kita haruslah hargai. Syukurlah nikmat Allah ini, kerana ia datang daripada Allah, bukan daripada mana-mana, daripada Allah. Dialah yang menyelamatkan kita daripada kegelapan hidup kepada kehidupan yang penuh bermakna. Kita lihat betapa banyak orang tua yang mungkin dah pencen, yang dah tua sangat itu, tidak ada lagi, rasa tidak ada lagi makna kehidupan itu, kecuali tunggu kematian. Mungkin kalau dia tidak tahan, dia akan bunuh diri. Tidak ada lagi aktiviti-aktiviti atau kegiatan yang mereka boleh lakukan, kerana semua keluarga mereka dah tak ada, teman-teman mereka semua dah hilang, tinggal dia seorang saja. Mereka tidak ada lagi kegiatan yang mereka ingin lakukan. Tetapi orang Islam tidak. Orang Islam itu ada tujuan. Kita tahu kita ada akhirat, kita percaya dengan hari akhirat. Maka kita di akhir-akhir umur kita ini, kita hidupkan dengan zikir, kita selawat, kita hidupkan dengan Al-Quran, kita solat, kita zakat, kita berpuasa, dan kita hidupkan sunnah-sunnah Nabi SAW. Kerana kita tahu apa yang akan ada selepas kematian. Maka daripada sekarang, kita siap sedia lakukan amal yang soleh, tiada hasad dengki antara satu sama lain, kita memaafkan orang lain dan sebagainya.
dunia ini tidak lagi ada erti di dalam hati kita. Segala harta, wang, kekayaan tidak ada lagi artinya saat kita ingin meninggalkan dunia ini. Kita dah sakit, tidak fikirkan lagi ke dunia ini, hanya inginkan keridhaan Allah SWT, hanya menginginkan untuk berjumpa dengan Rasulullah SAW di syurga nanti, kerana Nabi SAW adalah sebaik-baik peneman kita di syurga nanti, insya-Allah. Jadi dengan kedatangannya Rabiul Awal, kita haruslah belajar tentang Rasulullah SAW. Cuba kita baca Syama'il Muhammadiyah, kepribadian Rasulullah SAW, untuk dekatkan diri kita kepada Rasulullah SAW. Moga setiap nafas, setiap kalimah yang kita baca mendapat keridhaan dan Rasulullah SAW akan kenal nama kita nanti di syurga nanti, insya-Allah. Jangan lupa untuk selawat kepada Rasulullah SAW setiap hari paling kurang 10 kali, insya-Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itulah paling ringkas. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kalau nak lebih panjang, boleh baca di wirid-wirid yang tertulis di dalam kitab-kitab yang dikumpulkan oleh para ulama. Jadi kita hidupkan dalam bulan Rabiul Awal ini dengan selawat-selawat selawat-selawat kepada Rasulullah SAW. Semoga Allah Ta'ala terima amalan kita, terima selawat kita, dan kurniakan kita untuk berjumpa dengan Rasulullah SAW, kalau bukan di dunia, di akhirat nanti, insya-Allah. Dan saya akhiri tazkirah pagi ini atau syarahan pagi Ahad ini dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Semoga apa yang kita manfaat daripada kata-kata ini semuanya datang daripada Allah, dan apa yang kekurangan daripada tazkirah ini semua datang daripada saya sendiri. Saya meminta maaf. Aqulu qawli hadha subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.